Nama saya Muhammad Delfi, berusia 36 tahun, asal dari Melaka tapi tinggal dekat KL lah. Saya ada kencing manis, fatty liver dalam 3 tahun dah. Fatty liver tu baru stage pertama lah. Untuk fatty liver tak ada, doktor syorkan kita kontrol makan, buat senaman, sebab dia hati berlemak kan. Kalau yang kencing manis tu doktor bagi ubat lah, macam metformin. Mula-mula dapat tahu tu terkejut jugalah, rasa takut sebab sebab saya muda lagi kan, baru 35. Jadi bila efek ni, mula-mula saya kontrol lah, kawal kan, buat senaman semua. Tapi itulah. Memang mengganggu lah sebab kadang-kadang tangan saya menggigil, rasa kebas-kebas, tak selesa. Kadang pedih hulu hati untuk fatty liver tu. Memang mengganggu lah. Daripada adik kawan saya, dia cakap produk ni untuk itulah kencing manis, boleh cubalah. Packaging dia cantik, menarik kan. Memang kalau kita tengok first impression tu memang rasa nak beli. Rasa Haiba tu memang pahit. Mula-mula saya minum tersedak jugalah. Tapi lepas sebulan saya ambil tu dah okey dah boleh terima lah. Semenjak ambil Haiba ni saya rasa semakin okey lah. Lepas tu saya ada masalah kulit. Jadi dulu kulit saya tu bahagian eczema tu dia kerap berdarah kan. Tapi sejak saya ambil Haiba ni, kulit tu dia jadi cantik je. Macam kita letak ubat kan. Tapi saya dah tak ubat pun. Ubat yang doktor bagi tu saya tak guna. Kalau sebelum ambil Haiba adalah 18 ke 17. Selepas saya pakai produk Haiba ni, dia dah ada penurunan lah dalam 12 ke 11. Makin kurang lah. Saya akan showkan lah produk ni sebab kita sendiri dah guna kan. Rasa macam perubahan tu